Kala biar nampak eh. Jangan tak nampak pula walaupun nak cepat-cepat tu. Lagi nampak. Baca, kena baca dulu. Wah, Yusof pertama. Hari kedua. Songnya game Olimpiad Bahasa Melayu untuk anak-anak 6 years old. Okay. Tengok gambar apa yang dia tengah buat. Ha, tak nampak gambar. Tengok depan. Jangan kesalah kelapa, durian ke apa ke. Adi. Okey, nombor satu. Durian. Beratur ya. Gambar mula-mula ada tiga ekor monyet tu. Dia pegang apa? Amar dah berjaya. Amar berjaya. Pas. Jason. Amar boleh berjaya. Okay. Jason pas. Good. Okay, go to the next round. Ceh. Tulis ceh. Anaki, tulis dekat kertas ceh. Ceh, huruf ceh. Balik, tulis elok-elok. Ceh, beh, reh. Ceh, beh, reh. Satu minit dah habis. Anaki jangan tengok orang. Anaki kena buat sendiri. Anaki hebat. Medina pun hebat. Ali hebat. Buat sendiri. Jangan tengok. Cici tak tahu dia buat betul ke tak. Wah, ramai pilihan enam. Pijak semua. Yeay! Sit down. Yeay! Lompatkan dia sebut. Kuat-kuat. Sebut bunyi dia. Okay. Alright, good. Ha, next. Okay. Malam dah buat Islamic studies dengan matematik. So hari ni bahasa Melayu dan English. Next.
Amak Nesi je lah macam mana? Nesi. Bahasa Melayu ya, bahasa Melayu. Kereta, kereta itu kereta. English car. Bahasa Melayu kereta. Kereta. Cicak, cicak yang tu. Zirafah, zirafah. Ha, yang tu cicak tu, cicak. Ini bahasa Melayu. Cicak. Huruf apa itu? Are you sure? Ha. No, jangan kacau Z tu. Boleh-boleh, Hanaki. Hanaki, kereta. Nampak tak? Kereta. Ke. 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 Ha. Okay, tak? Okay. Yeay! Hanaki, 1 minit 20 saat. Sekarang ialah peringkat ketiga game Bahasa Melayu Olimpiad. Oh, yeay! Dah siap dah! Lajunya 37 saat. Boleh bangun kalau tak sampai. Betul ke? Itu cicak. Itu kereta. Kereta. Okay, dah. Okay. Yeay. Okay. 10 saat je. Okay, next. Good. Pijat sebut. Apa tu? Okay, good. Good. Okay, good. Next. Kuda. Oh, hello. Okay. Tamat. Yeay. Ha, dah Anaki. Mula. Pijak mula. Yang dia sebut tu. Ha, mula. Okay. Okay, good. Oh. Hello. Yeay. Wandai. Ha, Wandai dipijak yang dia tahu. Okay. Apa tu? Gambar apa tu? Boy. Tu gambar apa? Kuat-kuat? Mama. Lagi? Besok? Kaki. Okay. Kaki. Yang. Ini.
penampilannya layak bertemu dengan King Mama dalam bertanya, sudikah kau mengakui karena perjanjianku hingga ini. Mereka lah. Keceriaan.